Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Hafizah Rahmat, Melaka TV. Majlis Perbandaran Hang Tuah Jaya MPHTJ akan menaik taraf dan membina gerai-gerai di kawasan pentadbirannya melibatkan kos bernilai RM1.5 juta ringgit bagi meningkatkan mutu perkhidmatan awam. Semasa rumah terbuka MPHTJ yang dipertuanya Safiah Harun berkata, kerja-kerja itu akan dilaksanakan di 7 tempat pihak berkuasa tempatan PBT itu, antaranya kawasan perindustrian Air Keroh di Lebuh Raya Air Keroh, Durian Tunggal, Bukit Beruang dan Taman Merdeka Permai. Dengan adanya majlis rumah terbuka ini lebih mengeratkan silaturahim antara jabatan-jabatan kerajaan dan semua penduduk-penduduk, khususnya penduduk-penduduk di kawasan Majlis Perbandaran Tuah Jaya dan penduduk-penduduk di Melaka amnya. Kira-kira 3,000 tetamu telah membanjiri rumah terbuka tersebut yang turut dimeriahkan masyarakat berbilang kaum selain dihidangkan pelbagai juadah tradisi masyarakat Melayu antaranya ketupat, rendang, sate, mi bandung dan sebagainya. Berita selanjutnya, Bank Muamalat Cawangan Semabuk telah mengambil inisiatif menjalankan tanggungjawab sosial corporate-nya CSR di bulan Syawal ini dengan mengadakan majlis rumah terbuka Aidilfitri. Mereka turut mengundang anak-anak yatim dari Pusat Tahfiz Al-Quran Duyong dan Rumah Kebajikan Darul Aitam dari Bukit Larang serta pelanggan bank itu bagi memeriahkan lagi majlis berkenaan. Di samping itu, anak-anak yatim turut menerima sumbangan duit raya, beras dan beg cenderahati setiap seorang. Suasana kegembiraan jelas terpancar di wajah anak-anak yatim itu semasa Pengurus Besar Bank Muamalat Abdul Aziz Sahak menyampaikan sumbangan kepada mereka.